Nani tu. Betul. Nani kau. Ya, Nani, Nani. Tak lepas tu kan. First time tengok diorang gaduh kan. Nani ngamuk tau. Sumpah, I'm scarred for life. So, tak ada tu. Nani kan. Mak dia tu, dua saya dah marah tau. Satu dia marah, satu dia diam. Yang diam tu lagi scary tu. Yang diam tu macam, okay, sorry, asal tu. Kau buat apa kat dia tu? Tapi I rarely marah. I rarely marah, right? So, tu dia scary. Kita bising. But when I marah, scary lah. Back then, we weren't that serious in playing. Misalnya, kita main-main. Ada kita banyak sangat main-main. So, Nani macam, sudah, tak tahu. So, dia macam marah lah. Not in that tone lah, but I mean, you know, dia macam, because she's the leader of the band technically, so she is allowed to be more garang. Tapi kita orang semua macam, like, you know, very playful. So yeah. To be honest, masa when we first started, susah a bit sebab macam kita semua pun macam tak serious and stuff. Tapi sebenarnya, like, the more we progress, everyone pun macam tahu dia orang punya own responsibility. So now senang gila. Like everyone gives the same commitment, the same amount of effort and time semua. Semua orang dah besar lah. Ya, semua orang dah besar basically. Semua orang dah tua. Dah ketung-tung kau pun tak duri. Saya tak kisah, okay, you can do this and stuff like that. Tapi when bila dah sampai point yang you dah like disrupting the band, you dah menyusahkan orang lain, then macam bye-bye lah. You know, so everyone who is still here memang tak ada buat masalah. Yang Nani kata menyusahkan orang lain semua tak ada kaitan dengan hidup yang mati lah. Nanti contoh example. Dia antara Matt dengan Zee. I'm not denying it. Yeah, Zee dia macam hamba all the time. All the damn time lah. Matt dia macam out of nowhere. Tiba-tiba je dia muncul, lepas tu dia cakap some hamba stuff. Bro, give me the mic. Bro, last time aku ada problem, okay, boy, sikit. Kembar ni paling lambat selalu. Ni personal. How the tables have turned. Aku dengan diorang for like what? 6 years. The first 3 years, Every time jamming tau, kena book sejam lambat. Tu dulu. Sekarang ni okay. Tak ada. Macam Nani, dia nak Okay, nak cerita sikit pasal Nani. Nani kan, okay, dia dulu. Sekarang, okay, dulu dia macam, Nani jom, okay. Dia duduk dulu. And then dia macam, Nani jom, okay jom. So dia bangun, nak masuk kereta ni, dia duduk dekat orang tamu. Nani jom, okay jom. Okay, masuk kereta, baru gerak. Dia sebab tu dia, that dia duduk tu, is 5 minit, so 10 minit is buffer lah. Tapi sekarang ni alhamdulillah kita semua dah okay. So dia, tapi at least I grew out of it. Macam Z. Kena balik. Okay, macam dulu kita orang selalu pergi jamming sekali sebab kita ada satu kereta. Sekarang kita alhamdulillah dua-dua ada kereta sendiri. So I akan pergi sendirilah sebab nak tunggu dia sampai besok tak sampai. So Z pula, okay, dia in terms of siap dia tak lambat. Dia memang okay, dah siap cepat-cepat. Tapi dia macam, dah lah kita dah lambat, time tu lah nak pergi isi minyak, time tu lah nak pergi beli air, nak pergi keluarkan duit. Satu kita selalu lambat, Sal. Okay, macam ni lah. Saya ni seorang penyanyi tau. Okay. Bila jamming, tekak tu kering. Rockstar. Habis tu, takkan nak minum gitar, minumlah air. Sebab tu saya pergi beli air. Nak pergi beli air, nak kena ada apa? Nak kena ada duit, sebab tu lah saya keluarkan duit. Okay, mesti nak pergi jamming, nak apa? Naik kereta, sebab tu lah saya kena isi minyak. Tak, kita macam kita jamming pukul 10 tau. So ni bila kat rumah kita jamming pukul 10. Masa tu kita duduk Shah Alam, dan kita jamming kat Damansara. So by 9:45 we're still at home. So one macam, Nani jamming kau apa? Cakap 10. Say, sama main game. That has not ever happened. I'm sure. No. Next question. Oh. Mestilah Salim manja sangat. Sal dia sebenarnya suruh kita semua panggil dia Charlie kan. Yeah. Itu nama manja dia Charlie. Charlie Hindman. Nampak dia buat muka manja dia mak. Dia manja-manja kucing. Bila dia nanti dia nak macam makan favourite dia, nanti dia macam dia diam. Nak makan mana, so dia hinting-hinting. Dia macam dia pandang, so dia diam. And then contohnya, korang nak makan mana, dia diam je. Nak KFC tak nak? Nak Maddy tak nak? Muni nak? Boleh tak? Nampak? That's how he gets his way tau. Ya, macam tadi mama dia nak makan roti telur kan. Lepas
so tiba-tiba macam okay lah hari ni semua orang belanja. Okay lah ada contoh I order nasi berani dengan ayam. Aduh, ayam madu. Dia manja-manja madu lah, betul tak?